Baru-baru ini, kru penerbitan Apa Khabar Malaysia telah diundang untuk menonton filem seram Don't Look at the Demon. Filem arahan Brando Lee ini merupakan filem Malaysia pertama memasuki pasaran Amerika Utara sekaligus membuka jalan untuk kejayaan dalam produksi tempatan di masa hadapan. Majlis pratonton dirasmikan Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Zahidi Zainul Abidin dan turut dihadiri pelakon Malin Crippin kelahiran Sweden yang memegang watak Marta dan pelakon tempatan Hafizuddin Fazil yang memegang watak sebagai pelayan bar. Pengarah dan penerbit filem tempatan Brando Lee berkata, filem tersebut memberi peluang kepada penonton antarabangsa untuk mempelajari dan memahami budaya, tradisi dan tarikan pelancong di Malaysia. Filem seram Don't Look at the Demon ini menyasarkan untuk memburu beberapa anugerah seperti Oscar dan banyak lagi. Don't Look at the Demon. Penerbitannya menelan belanja hampir RM9 juta dan telah memulakan tayangannya di pawagam seluruh negara bermula 6 Oktober lepas dan ditayangkan lebih 250 pawagam di Amerika Utara. Filem tersebut mengisahkan sekumpulan penyiasat paranormal Amerika Syarikat yang telah mengembara ke Bukit Fraser di Pahang untuk menyiasat kejadian gaib di sebuah rumah yang dibina pada tahun 1970-an.